Wah, rumah lah itu, cuma mandu itu. Lepi, lepi, lepi. Diri bawa lah ha, mana lah? Hah? Diri tahu di lah. Perlu diri le. Delay. Mana tahu? Sekarang nasi lah mau. Wah, vale latency ultra tahu lah. Mem pia. Sekarang lah mereka. Nasekarang tu sekarang lah nampi. Dewi sudah cina. But bro, kau dah ke mana? Sudah malu dah malah. Cui dah malah. Apa bah? Tu perlu stream malu. Tu dah ne. Tu di dalam apa apa bapa di luar ini tu stream di luar bapa ni leh. Tu perlu tu stream lah. Tahu lah ni. Di luar sana. Kau mah main mana? Kau nak luar sana? Ada. Kau bongsa onji. Kami nak kau. Memang nak kau kuih so stream apa? Kuih so ada lor deh. Ima ane apa lah? Stream apa? Hmm. Oh kuih so ye. Jauh ni nih, dulu dia, ya, ini cobi, jauh biar nak kena kau ini. So mai. Ini cobi betul, biar lagi tu. Hmm. Kau ni apa ciri dia? No. Kau dia awak buat apa ni dia? Kau dia malah dia. K E U N G kau ni, C D C D D ni ni asal ni. Bro, jangan subscribe lo bida. Jangan aku like lo ni lagi yo. Perfect, I got bacon to do. Aku tu jangan cik lo ni. Oh ya bi. Ya bi. Kamera banyak senpi lah. Kamera temuan lah. Discord yang betul ada mana? Hmm. Do. Play ki balut je lah play ki. Kalau di ni ana, video bro, wah dota dua, full screen macam ni. Belum pernah ni. Kau web macam ni, jangan jangan piama, jangan huan ni, jangan no, jangan piama. Apa mana? Belum biasa. Uskrim apa biasa? Mana? Discord juga ada, jenah live pun ada. Wah, ni hala video. Wah dah mahu, wah dah nenek ni lekwa la di wah ni le video mah biasa, betul lah. Betul lah.